vacuum cleaner untuk kereta. Jom aku review. Jadi apa yang best pasal vacuum cleaner ni? Yang pertama adalah dia punya sizing. Dia punya sizing ni memang kecil. Kalau kita gabungkan, dia akan jadi macam ini. Nampak tak? Memang kecil tau dia punya saiz. Dia ada bagi sekali dengan berus yang macam ni. Yang ni boleh cabut. Nak pasang yang berus atas ni pun boleh. Ataupun tak nak pasang pun boleh pakai ni sahaja. Dekat dalam tu dia ada satu tapisan untuk tapis segala habuk yang ada bila kita bersihkan. Dekat bawah ni, ini adalah dia punya power button. So bila kita tekan, aku suka dengan dia punya suction ya. Dia punya suction ni memang function way. Kalau setakat habuk yang ada celah-celah ni memang settle lah. Nak bersihkan dia pun senang je. Just cabut saja filter ni, kemudian kita tembak angin ataupun kita cuci sahaja macam biasa. Dengan saiz yang macam ni, nak simpan dekat mana-mana pun senang je geng. Settle. Jadi geng, kamu nak dapatkan vacuum cleaner ni dengan harga yang murah. Link aku sediakan dekat bawah. Jangan lupa like, komen, share dan follow geng.